jadi. Allah, benda tu jatuh pula. Ikhlaskan. Go go red. Baik. Uish. Baik itu phone line. Ada benda ni bawa. Betul. Dia dah jatuh kau orang eh. Kat mana tu? Open ke? Okay, kita tengok info baru eh. Oi, bahaya. Sabar jap, kau sabar jap. Healing jap. Bajira, thank you for notify. Ari no gairu lah, nanti dah tak ada idea. Tak ada idea. Dia tadi pun full screen, sekarang dah tak sesuai. Bukan saya tak nak main. Sekarang dah tak boleh, susah. Kalau telefon full screen. Kalau A plus, boleh. A plus dah frame drop teruk. That's the problem. Thank you, Steffi. Untuk 350 stars. Semoga dia mudahkan rezeki. Thank you so much. Ketat sikit gameplay. Cuba buat. Ketat sikit. Saya ni kasi ketat sikit. Mana dia belajar pakai gairu sendiri je. Satu memang kita. On the way, on the way, on the way. M4 ni ke Joker? Ni bukan M4 Joker dek. Ini M4 baru keluar. Joker lain dek. Yang ni taping saya tak pandai guna gairu. Taping saya tak pandai lagi guna gairu. Taping tak pandai lagi. Nah Baris, semoga dia mudahkan rezeki. Amin, thank you. Thank you Hani Rosman untuk 10 stars. Semoga dia mudahkan rezeki. Waalaikumsalam Kira, selamat malam. Tak boleh untuk tu recall tinggi, tak boleh. Saya training daripada awal kot, dua finger no, two finger no gyro.
Thank you Muhammad Safar untuk 75 star for the first time. Thank you Kerora untuk 77 star. Thank you so much. Sniper dengan tapping susah sikit lah untuk gyro. Eh, tak mati. Kelakarlah komen kat sini. Ada sensitivity tak dek? Saya baru pakai 2-3 hari geng. Macam mana saya terus sharp sensitivity? Saya punya gameplay pun tak betul lagi. Macam mana saya nak bagi sensitivity? Ya Allah, layout saya pun tak betul lagi ni. Device iPhone 11 saya pakai. Thank you Kira untuk 30 stars. Semoga dia berakan rezeki.